gimana gimana gimana. Apa dah bagi ajar enggak ni? Oga apa ajar doh? Siapa lepo tu? Gido. Ya tu. Jangan, jangan. Dah itu boleh pakai ni kat ni ah. Tiap. Mulagi dah ikau. Ah, apa bawa panjang atau bang berek ya bagi lek nu gerek gitu. Pendek pendek sikit lagi. Oh, apa gate depan tu? Tarik je. Ya. Oh, orang lagi bang. Sini dia. Awak wow, main-main gitu ke?
Ini nu kotor kok, Bang. Di situ. Cilok tu lah, kat tu. Cilok tu. Ni bang, sini bang. Oh, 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 oh. Bodoh ada. Adik ni. Sini je, mari. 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 Oh. Oh. Apa panjang sikit? Sikit. Tak ada ada. Benda bi iyalah. Boleh lah. Lepas kat tali. Lagi. Lagi. Ha, ah, yeah. Ni makan kan ni? Tak ada. Aku tak boleh buka. Ya ada. Gih nampak sini ada dalam sikit.